Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, penjarakan fisikal terabai di sambutan 100 hari aspirasi keluarga Malaysia. Berita sepenuhnya, kurang dari 2 minggu selepas Kementerian Kesehatan Malaysia KKM memberikan amaran mengenai ancaman Omikron di negara ini, keadaan yang ironi dapat dilihat pada sambutan 100 hari aspirasi keluarga Malaysia di Pusat Convention Kuala Lumpur petang tadi. Omikron merupakan varian baru COVID-19 yang didapati sangat mudah merebak. Justru KKM menggesa orang ramai agar mematuhi segala SOP yang ditetapkan untuk menyekat jangkitan wabak tersebut. Walaupun karnival 4 hari itu disertai ramai anggota kerajaan serta agensi penguatkuasa undang-undang, SOP yang ditetapkan MKN seolah-olah diabaikan apabila lokasi itu dipenuhi oleh ribuan orang awam. Pelanggaran SOP yang paling ketara ialah kegagalan menjaga penjarakan fizikal 1 meter yang ditetapkan, malah ia kelihatan hampir tidak berlaku langsung di terutamanya di kawasan lobi pusat Convention Terbabit serta di dalam lokasi utama acara. Pasukan Malaysia KIN yang membuat liputan majlis pelancaran oleh Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob pada jam 2.30 petang tadi mendapati hanya sedikit atau tiada usaha untuk menghadkan bilangan orang awam yang boleh memasuki kawasan pameran. Ruang tersebut terletak di dalam kawasan tertutup. Suasana itu berlaku walaupun pusat pemeriksaan diletakkan di pintu masuk pusat convention dengan pegawai bertugas menyemak status pengunjung dan hanya pelawat yang mendaftar dalam talian dibenarkan masuk. Ada tawaran diskaun saman. Di lobi menuju ke Dewan Pameran, ratusan orang kelihatan bersesak-sesak sambil beratur untuk masuk ke lokasi sambutan. Keadaan yang tidak jauh berbeza dapat dilihat di bahagian dalam kerana pengunjung bergerak di sekitar dan di dalam gerai pameran. Malah sesetengah daripada mereka turut membawa bersama kanak-kanak. Satu lagi pelanggaran yang boleh dilihat dalam pemerhatian Malaysia kini ialah pematuhan cara memakai pelitup muka yang betul apabila ramai yang hanya meletakkan alat itu di bawah dagu, sama ada untuk menarik nafas semasa bercakap atau ketika makan. Penganjur kedengaran mengeluarkan peringatan kepada orang ramai supaya sentiasa mematuhi SOP, tetapi ia seolah-olah tidak diendahkan. Karnival itu dianjurkan Unit Penyampaian Kemakmuran Bersama Sepadu yang merupakan agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri. Sepanjang 4 hari karnival itu berlangsung, ada beberapa program dirancang untuk menarik penyertaan orang ramai termasuk pameran kerja. Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Pengangkutan Jalan juga menawarkan diskaun besar-besaran setinggi 80% untuk pesalah trafik yang membayar saman mereka dalam tempoh berkenaan. Sementara itu, pengarah eksekutif Sepadu Wan Azilawati Wan Muhammad ketika dihubungi Malaysia kini mempertahankan jawatan kuasa penganjur dengan berkata mereka telah menggariskan satu set SOP yang ketat berdasarkan arahan MKN. Menurutnya, isu pematuhan individu terhadap SOP menjadi cabaran utama yang dihadapi oleh setiap penganjur program. Penganjur juga memastikan penguatkuasaan dijalankan dengan melibatkan agensi keselamatan termasuk polis rela, angkatan pertahanan awam dan pegawai jabatan kesehatan. Penganjur terus meningkatkan pematuhan kerana kami menjangkakan lebih ramai pengunjung hujung minggu ini, katanya melalui message text. Malaysia kini turut cuba mendapatkan maklum balas daripada Menteri Kesehatan Khairi Jamaluddin yang hadir pada majlis pelancaran acara itu hari ini. Dia bagaimanapun enggan melayan pertanyaan wartawan apabila didekati ketika berjalan keluar dari tempat tersebut. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.